Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Danish Ifat bin Muhammad Syukur, merupakan pelajar Diploma Pengurusan Industri Halal yang kini berada di semester 4 dan saya memegang nombor metrik 2021-0027. Seterusnya, saya ingin menceritakan dan menerangkan sedikit tentang tajuk Al-Mal. Konotasi Al-Mal, harta atau kekayaan atau sesuatu yang berharga. Ia ditakrifkan sebagai sesuatu yang boleh disimpan ataupun dikumpul untuk digunakan pada masa yang diperlukan dan ia dicipta untuk kepentingan lelaki. Menurut Al-Kamus Al-Muhit, Al-Mal bermaksud segala sesuatu yang mampu dimiliki. Oleh itu, konteks Al-Mal tidak termasuk riba. Ia hanya terpakai untuk objek benda yang wujud dan nyata. Saya akan terangkan pula tentang jenis-jenis Al-Mal. Ia terbahagi kepada empat, iaitu Al-Mal Al-Agar dan Al-Mankul, iaitu bermaksud harta alih dan harta yang tidak boleh dialih. Dan seterusnya, Al-Mal Al-Mutakawim dan Ghoi Al-Mutakawim, iaitu bermaksud harta berharga dan tidak bernilai. Yang ketiga ialah Al-Mal Al-Mitil dan Al-Mal Al-Kimil, iaitu homogen dan heterogen harta benda. Yang terakhir sekali ialah Al-Mal Al-Istilak dan Al-Istimali Al-Mal, harta yang berguna dan boleh digunakan. Seterusnya, saya akan terang satu persatu maksud jenis-jenis Al-Mal, iaitu yang pertama ialah Al-Mal Al-Aqar. Ia bermaksud harta kekal dan konkrit dan tak boleh dialih harta benda. Berdasarkan Imam Hanafi, harta yang tidak boleh dipindah darinya daripada tempat asal, contohnya tanah. Seterusnya, Al-Mal Al-Mutakawim, iaitu bermaksud harta yang dimiliki dan sah di sisi undang-undang berfaedah kepada manusia boleh mendapatkan manfaat iaitu hasil daripadanya dalam semua keadaan. Dan ia memiliki dua syarat, iaitu yang pertama ialah dimiliki oleh pemilik yang sah. Yang kedua ialah berguna dan bermanfaat untuk manusia dan tidak bertentang dengan prinsip syariah. Contohnya, emas, perak dan kereta. Seterusnya, Al-Mal Ghoi Al-Mutakawim, iaitu bermaksud sebarang harta yang tidak dimiliki oleh seseorang, tiada faedah yang diperoleh dan tidak boleh digunakan di situasi yang biasa dan bukan di situasi kecemasan, iaitu bermaksud harta yang tidak dibenarkan dianggap sebagai Al-Mal kepada bukan Islam, contohnya babi dan alkohol. Dan seterusnya faedahnya, sebarang kontrak adalah sah dalam harta berharga tetapi tidak sah dalam harta yang tidak ternilai. Pampasan adalah satu kemestian dalam harta yang berharga. Seterusnya, Al-Mal Al-Mitli, iaitu hartanah yang tersedia pada kebanyakan masa dan mudah didapati dan diperolehi, dan ia memiliki kuantiti yang banyak. Dan jika terdapat perbezaan antara sifat, ia mesti diterima oleh semua pihak. Contohnya, nasi, duit, telur, garam dan gula. Kita bergerak kepada seterusnya, iaitu Al-Mal Al-Kimi, iaitu bermaksud harta tidak setanding. Harta tidak boleh digantikan dengan harta yang serupa tetapi boleh diganti dengan nilai. Harta yang mempunyai nilai tambahan dan tidak biasanya wujud di pasaran dan tidak selalu tersedia. Contohnya, barangan antik. Kita bergerak kepada seterusnya, iaitu Al-Mal Al-Istiqlaki, iaitu bermaksud merujuk kepada objek yang hanya boleh digunakan sekali dan ia akan menjadi digunakan serentak semasa ia digunakan. Contohnya, makanan dan minuman. Seterusnya, kita bergerak kepada Al-Mal Al-Istiqmali, iaitu bermaksud merujuk kepada barang yang boleh digunakan berkali-kali, iaitu bermaksud berulang kali tanpa kehilangan strukturnya. Contohnya, bangunan, perabot, buku, pen, pakaian dan sebagainya. Dan itu sahaja penerangan saya tentang tajuk Al-Mal yang ingin saya terangkan. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.